Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, ada dua golongan yang akan menjadi penghuni neraka. Aku belum pernah melihat mereka, yaitu golongan yang mempunyai cemeti-cemeti bagaikan ekor lembu yang digunakan untuk memukul orang. Dan golongan kedua adalah para wanita yang berpakaian tetapi telanjang, berlenggak-lenggok ketika berjalan, menarik perhatian orang yang melihat mereka. Kepala mereka bagaikan bonggol unta yang sengit. Mereka tidak akan masuk syurga dan tidak dapat mencium bau wanginya. Sesungguhnya bau wangi syurga boleh terhidup dari jarak perjalanan yang sangat jauh. Hadis riwayat Muslim dan Abu Hurairah. Apakah yang dimaksudkan dengan berpakaian tetapi telanjang? Imam Al-Nawawi berketika mensyarahkan hadis ini menyatakan bahawa ada beberapa makna. Antaranya ialah perempuan itu menutup sebahagian auratnya dan membuka sebahagian yang lain, atau memakai pakaian yang terlalu nipis sehingga menampakkan bentuk badannya. Sesungguhnya apa yang disabdakan Rasulullah SAW ini sudah berlaku. Akhir-akhir ini ramai kaum hawa tidak mengira usia yang memakai pakaian yang jelas menampakkan bentuk badan, kononnya mengikut tren masa kini. Malahan ada juga yang merasakan sudah cukup sempurna apabila menutup rambut, sedangkan tubuh badan terserlah dengan pakaian ketat. Ingatlah kaum hawa, peringatan ini adalah kerana Rasulullah SAW sayangkan kalian. Rasulullah SAW tersangat sayang kepada umatnya. Baginda terlalu ingin melihat umatnya melangkah kaki ke syurga yang penuh dengan nikmat yang kekal selamanya. Itulah Auda yang dapat dikongsikan bersama dengan Auda dan juga berhubung kait mengenai dengan dalam wawancara kita pada hari ini bercakap mengenai dengan fashion antara kecantikan dan kewajipan. Dan apabila kita bercakap mengenai dengan fashion ini Dayangku ya, dan juga tetamu undangan kita pun sudah pun berada di studio pada ketika ini bersama dengan Yang Mulia Ustazah Hajah Nur binti Haji Muhadi, iaitu konseling keluarga yang bakar memang seorang yang pakar dalam konseling keluarga pada pagi ini. Assalamualaikum Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Dan juga apabila kita bungkaitkan ini yang hendak saya katakan di awal tadi, apabila kita bungkaitkan bercakap mengenai dengan fashion ini seringkali dikaitkan sama dengan wanita ni Ustazah ya. Kan betul ada yang ku ya? Betul. Dan juga dengan adanya fashion terkini seperti berhijab, fashion muslimah dan juga sebagainya Ustazah. Jadi sebenarnya juga kita ingin maaf ya Tuan Haji ya. Kita tidak salah sebenarnya mengikuti fashion dan sebagainya, dan Islam sendiri menggalakkan sesuatu yang cantik. Betul. Ya? Tapi mengikuti fashion ini pun ada batas-batas tertentu. Ya? Jadi macam mana ni Dayangku dan juga Ustazah sebagai wanita lah Dayangku ya, dan juga Ustazah ya. Apa pula yang dimaksudkan dengan kesesuaian dalam antara kecantikan dan juga kewajipan dalam berfashion ni Ustazah? Silakan. Ya, terima kasih Haji Abdul Rahman dan Dayangku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haji Abdul Rahman, Dayangku dan Auda penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk kita pagi ini fashion antara kecantikan dan kewajipan. Jadi seperti mana yang Haji Abdul Rahman katakan tadi, tidak salah kita berfashion. Malah kita ni memang suka fashion. Tidak ada orang tidak mau fashion. Walaupun ya mungkin fashion itu mengikut fashion di orang sekarang ini ataupun fashionnya tersendiri fashion juga. Tapi apa yang perlu kita buat ini ya, fashion itu biarlah mengikut apa yang diaturkan oleh syarak. Betul. Tidak melanggar batas ya. Itu yang akan kita bincangkan hari ini. Misalnya fashion ini bukan saja khusus untuk wanita, lelaki pun juga berfashion. Fashion ini kalau kita lihat luas ya. Pakaian, kemudian rambut, kemudian perkakas-perkakas aksesorisnya ni yang digunakan juga, penampilan itu juga dikatakan fashion. Dan kemudian bila kita berfashion ni, kita lihat lagi untuk siapa kita berfashion. Banyak lagi kaitnya ni. Sama ada bagi orang yang sudah bersuami, ia berfashion ni khusus untuk suaminya. Betul. Jadi bagi mereka yang belum bersuami, misalnya ia boleh berfashion
tetapi ala kadarnya, jangan keterlaluan. Jadi bila kita kata sana fashion memanglah cantik. Bila cantik adalah kewajipan. Jadi nanti kita jelaskan apa kewajipan kita dalam kita mengikut edaran fashion. Jadi kalau kita kadang-kadang ni ada apa ni, dikaitkan pula fashion ni dikaitkan dengan ikutan-ikutan dari barat dan sebagainya. Jadi sebagai kita ya, sebagai wanita ataupun lelaki juga ya. Jadi kalau kita kaitkan dengan Islam ya di sini ya, bagaimana, apakah garis panduan tertentu dalam kita mengikuti fashion ni, Ustazah? Ya. Fashion ini sebenarnya Islam ya, ia mengatur kita tahu pakaian ya. Pakaian itu ada tidak ada fashion yang khusus untuk wanita atau untuk lelaki. Ia fashion itu ia bergantung kepada budaya tempat, tetapi yang penting mengikut kaedah tertentu. Sebelum itu saya ingin membawakan ayat Al-Quran perintah kita berpakaian ini bagaimana. Ini merupakan perintah Allah, bukannya ciptaan manusia. Allah telah memerintahkan dalam surah Al-Ahzab ayat 59 di mana firman Allah yang tafsirnya, hai Nabi, katakanlah kepada isteri-isterimu, anak-anak perempuanmu dan isteri-isteri orang mukmin, hendaklah mereka mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuh mereka. Yang demikian itu supaya mereka lebih mudah untuk dikenal, kerana itu mereka tidak diganggu dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi di dalam kita berpakaian ini disuruh pakai labuh. Labuh ini artinya untuk selain daripada mengikut hukum, supaya kita ini kehormatan kita dijaga. Jadi kalau kita lihat kalau dari segi budayanya, kalau orang-orang di Timur Tengah mereka akan memakai gamis ya, besar, jubah. Dan kita di Timur ni kebanyakannya kita dengan pakaian Melayunya lah, baju kurung misalnya. Tetapi walaupun ikut budaya, ada lagi garis pandu. Yang pertama, ia tidak ketat. Mungkin kita mengenakan pakaian. Kalau dulu zaman-zaman dulu kita orang-orang perempuan suka pakai kebaya. Jadi kebaya itu mungkin dulu dakwah belum kuat ya. Artinya orang tidak tahu, ikut badan. Sebenarnya kita boleh pakai kebaya, biarlah labuh jangan terlampau ketat. Nah, kemudian selain daripada itu baju kurung. Baju kurung sama ada baju kurung moden, baju kurung asli. Hendaklah labuh dan longgar. Tidak nipis. Sekarang ini orang suka pakaian, ada banyak dijual sifon ya. Kita boleh pakai. Tetapi mesti kita buat lining lapisnya. Bila berlapis pun tidak boleh ketat. Itu caranya kita mengenakan pakaian. Nah, selain daripada itu, tidak jarang tidak nampak kulit. Nah, kemudian hendaklah mereka tu menutup dada. Misalnya kalau kita pakai tudung ya. Sekarang ni alhamdulillah tudung memang pakai tudung. Tapi biarlah di bawah dada. Itu yang termasukkan. Tidak semestinya selabuh ini. Ini masing-masing punya. Tapi kita ikut kaedah di bawah labuh, di bawah dada. Nah, kemudian selain daripada itu, kita katakan tadi jangan ketat ya. Kemudian jangan menampakkan tubuh, sebab Rasulullah SAW suatu hari didatangi oleh Asma, adik kepada Siti Aisyah, datang berjumpa Rasulullah. Maka Rasulullah paling daripada Asma dan menerangkan kepada Asma bahawa wanita itu bila sudah baligh, datang haid, mereka hendaklah menutup tubuh badan mereka kecuali ini dan ini. Jadi Rasulullah mengatakan ini dan ini itu muka dan dua tapak tangan. Jadi ini menunjukkan bahawa kita ni para wanita hendaklah menutup aurat bila berdepan dengan ajnabi, dan dengan mahram kita pun ada juga kadar penutupan aurat. Nah, kemudian selain daripada itu, bila kita berpakaian, bukanlah tujuan kita untuk menunjuk-nunjuk. Kadang-kadang pakaian ni, sebagai contoh baju kurung. Baju kurung, ada orang pasang lagi dengan macam-macam lah hiasan itu, atau boleh. Tidak mengapa, mungkin ia minat. Tetapi jangan dengan tujuan, bila saya pakai berkilat-kilat begini, berkerawang, berlebuci ni, orang pandang saya cantik. Minta puji. Orang pandang saya kaya. Jangan niat begitu. Kadang-kadang bila kita katakan, mereka akan bercakap, memang kebiasaan saya di rumah kah, luar rumah kah, memang pakaian saya berkerawang begini. Terserah. Tapi jangan tujuannya untuk menunjuk-nunjuk. Jangan keterlaluan ya. Itu caranya. Kemudian perhiasan lain misalnya aksesoris yang kita pakai, gelang. Kita pakai di tangan gelang, ala kadar. Kemudian janganlah dipakai di kaki. Itu sudah lain daripada yang lain ya. Nah, kemudian saya daripada itu anting-anting, subang.
kita orang Melayu memang Subang tu anting-anting di telinga, bukan di hidung. Tapi kita tidak menyalahkan mereka yang pakai anting-anting di hidung, sebab ada masyarakat yang budaya mereka begitu, memakai di hidung. Jadi kita masyarakat Melayu memanglah nampak janggal bila kita memakai sedemikian, lain daripada orang lain. Dan kemudian kalau kita lihat lagi pakaian wanita ni, sekarang alhamdulillah bila kita menghadiri ada acara kematian, mereka mengenakan pakaian tradisi, baju kurung misalnya, kalau kebaya labuh. Alhamdulillah pandai menyesuaikan. Kemudian kalau kita pergi lagi dalam acara perkahwinan pun juga mereka mengenakan pakaian tradisi, tetapi masih ada yang kurang, kadang-kadang masih ketat. Itu yang patut dilonggarkan lagi lah. Jadi kita jangan beranggapan bila saya memakai pakaian longgar saya dah nampak cantik. Sebenarnya bila kita pakai sederhana, pakaian tu tidak terlalu ketat, sederhana, cantik sebenarnya. Lebih manis. Lebih manis ya. Jadi kita selamat. Orang pun segan, galat dengan kata ni, terhormat cara itu. Dan kemudian tidak kurang juga ya. Ada sebahagian sedikit saja. Terdapat juga anak-anak remaja kita lah yang memakai pakaian ya. Artinya tidak manis dipandang. Jadi kita ubahlah ya. Sebab apa? Allah pun telah menentukan supaya kita ni memakai pakaian labuh, bukannya pakaian ketat. Kalau nak pakai fashion sedemikian, pakai di rumah saja. Jangan di luar. Kalau kita lihat lagi dari masyarakat Timur Tengah ya. Apa kita melihat mereka memakai pakaian labuh hitam, abaya. Tetapi bila kita datang ke rumah mereka, rupanya yang di dalam badan mereka itu bukan seperti mana yang di luar. Pakaian mereka juga pakai seluar panjang, mereka pakai t-shirt. Tapi bila mereka keluar rumah, mereka menutup. Jadi kalau dapat, inilah yang patut dilakukan oleh anak-anak kita lah. Jangan terlalu mendedahkan kepada orang lain. Sebenarnya berdosa ni bukan saja yang mendedahkan tu berdosa, kita yang memandang pun berdosa. Jadi kalau kita biarkan, artinya berdosa kita. Kalau kita larang, kadang-kadang marah. Kita siapa nak menegur saya? Kita pernah bila kita menegur, menasihat, apa katanya? Itu hak saya. Iman itu dalam hati saya. Ini bukan pada pakaian. Sebenarnya pakaian itu menunjukkan iman kita juga. Ya, iman ini dicakap, diamalkan, ditunjukkan, itu iman. Jadi bila kita mau digelarkan perempuan yang beriman, jagalah pakaian kita. Ini kita bercakap mengenai dengan perempuan. Lelaki pun juga sama juga. Sebelum Ustazah menyentuh mengenai lelaki, saya terpaksa berhentikan seketika Ustazah ya. Kerana Ustazah, kita akan mendengar juga apa pendapat-pendapat mereka mengenai dengan fashion kecantikan dan juga kewajipan daripada penonton kita ini. Kita ikuti bersama. Menutup aurat sepenuhnya, pakaian mesti labuh dan ketat, and then tudung mesti melabuhkan, menutup bahagian yang tertentu lah, yang pentingnya yang aku tahu lah. Tapi orang pakaian jangan jarang, jangan ketat, and then ada orang baju panjang-panjang okey, tapi seluar lagi atau dah jauh bolehnya orang ikut anulah yang sudah ditetapkan dalam Islam lah. Dari pandangan Amba, kalau tentang pakaian muslimah ni, dia semestinya kata orang bertudung atau sudah mencukupi sebagai pakaian muslimah. Actually tentang aurat perempuan ini pun kirakan muka dan tapak tangan itu kan. Jadinya have to ditutup semua and make sure pakaian itu jangan terlalu ketat lah. Kalau diikutkan dari segi agama, bukan sekadar bertudung sahaja. Sebab aurat itu kalau perempuan dari ujung rambut hingga ke ujung jari itu kecuali dua tapak tangan dan muka kan. Jadi kalau bertudung sahaja, yang lain indah ditutup dengan rapi ataupun secara labuh, itu sama juga kan. Sebaiknya indungan itah yang menagur sebelum diorang pergi keluar dari rumah. Make sure pakaian diorang itu kata orang bersesuaian lah
especially menutup aurat. Personally, memang ibu bapa lah yang memegang peranan yang paling utama dalam membentuk akhlak anak-anak mereka, kerana bis diorang ni 24 jam setiap masa, setiap saat bersama anak-anak kan. Diorang yang bertanggungjawab, sebagai ibu bapa tanggungjawab tu lebih berat untuk mereka, untuk anak-anak diorang. Jadi dari segi pakaian, apatah lagi kalau ibu bapa sudah indah menggalakkan berpakaian secara mengikut hukum syarak. Jadi orang lain kalau melarang anak-anak itu, mungkin mereka akan mendengar ibu bapa lagi indah melarang katanya kan. Jadi ibu bapa itu memang memegang peranan yang sangat penting. Memang betul ya Ustazah dan juga Dayangku ya. Menutup aurat adalah satu kewajipan yang sudah yang ditetapkan dalam syarak ya Ustazah ya. Dan juga Ustazah pun tadi bercakap mengenai dengan khusus pakaian yang bersesuaian bagi wanita. Bagaimana pula dengan kaum saya ni Ustazah? Kaum lelaki. Ya, kaum lelaki pun ada. Kalau kita lihat ya, lelaki ini dari segi menutup auratnya tu antara pusat dan lutut. Itu. Tetapi walaupun sedemikian, bukan itu saja yang ditutup. Bila berdepan dengan orang, biarlah memakai yang sesuai baju. Kadang-kadang kita terlihat juga ada, kadang-kadang mungkin mereka tidak faham ya, memakai seluar pendek. Jadi untuk bersukan, jadi ubahlah. Jadi seluar pendek ini bukan saja ia yang berdosa seperti saya katakan tadi, kita yang melihat pun rasanya tidak nyaman mah. Kita nak menegur, nanti jadi kemarahan. Jadi biarlah berkat ini hari Jumaat, awal bulan Rajab, kita ubah sikap kita. Kita pakai seluar panjang. Kadang alasannya untuk bersukan, susah. Jadi tidak jadi masalah. Jadi kalau mau buatlah di bawah daripada lutut. Ada juga orang alhamdulillah dibuatnya bawah lutut, kemudian dibawa buat sarung lagi tempat lutut itu. Jadi ini ia sudah menutup auratnya. Jadi buatlah macam mana cara fashion itu, tetapi yang penting menutup aurat. Dan mereka juga tidak digalakkan memakai pakaian jarang. Kemudian yang paling penting, lelaki jangan menyerupai pakaian perempuan, perempuan jangan menyerupai pakaian lelaki. Ini sebab apa? Ia akan dilaknat oleh Allah Rasulullah SAW. Allah yang melaknat, seperti mana hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas mengatakan Allah melaknat lelaki yang menyerupai perempuan dan perempuan yang menyerupai lelaki. Jadi kita biarlah tentukan, misalnya kalau perempuan itu berseluar, bezakan daripada seluar lelaki. Kalau yang memakai cara misalnya baju pendek, ya, bezakan daripada lelaki. Jangan disamakan. Ia kemeja lelaki, ia kemeja perempuan. Ya seluar lelaki. Jadi ini sudah menyamai. Nah kemudian seperti rambut. Kadang-kadang rambut orang perempuan memang tidak digalakkan mendedahkan rambut. Memang ia pakai tudung. Tapi lelaki kadang-kadang mereka juga mengikut fashion daripada mungkin barat. Ada fashion rambut yang ala-ala Trojan. Dengan macam durian apa tu. Yalah, bagi mereka mungkin dipandang cantik, tetapi bagi kita memandang kurang selesa. Dengan jadi budaya kita. Sama-samalah kita menjaga lelaki, bukan perempuan saja yang artinya ada kewajipan, lelaki juga ada kewajipan mengenai dengan pakaian itu. Tapi ada juga setengah-setengah lelaki ni ya, Ustazah. Kalau perempuan dilarang untuk memakai pakaian yang ketat ya, bagaimana pula dengan lelaki ni? Yalah, serupa juga. Ya, misalnya berseluar tu ketat, artinya sampai berjalan pun susah, itu sudah menunjukkan aurat. Kalau katakan dada aurat ni bukan saja artinya nampak tubuh badan, tetapi ia menampakkan bentuk macam bungkus nangka, artinya ketat sendat itu sudah ditegah oleh Islam. Jadi masa kita begitu terhati Ustazah. Jadi kesimpulan ni Ustazah, secara ringkas Ustazah. Jadi ringkasnya, jadi kita cubalah siapa yang ada anak kecil itu, dedahkanlah mereka macam mana pakaian Islam dari kecil ya. Kalau kita lihat dia pusat membeli belah, ada anak yang umur 2 tahun pakai baju kurung, pakai tudung, cukup comel. Anak lelaki pakai jubah, pakai topi, cukup comel. Jadi kita ambillah kesempatan di bulan Rajab ini, sama-samalah kita beramal. Jadi saya ambil kesempatan sama-sama kita membaca, hari-hari kita amal, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan.
Bagus ni. Jadi kita berdoa. Tadi ada saya dengar ibu bapa yang betulnya melarang anak-anak yang keluar. Kadang-kadang ada anak nak mau dengar. Ibu cakap jangan, dia buat. Jadi kita doalah. Berkat bulan Rajab ini, ya Allah, ya Tuhanku, bukakanlah hati anakku supaya mengikut apa yang diaturkan oleh Islam. Baiklah, terima kasih Ustazah. Bersama dengan Ustazah Hajah Nur binti Haji Muhadi bercakap mengenai dengan fashion antara kecantikan dan kewajipan. Dan ini bermakna Ustazah, kita sama-samalah menutup